Mahkamah Stesen Ipoh pada Rabu membenarkan 11 suspek dipercayai ahli sindiket Macau Scam direman selama 21 hari bagi siasatan mengikut Akta Pencegahan Jenayah POKA 1959. Hakim Darashima Khalid memberi kebenaran itu bermula hari ini sehingga 16 Februari lepas selepas menerima permohonan daripada pihak polis. Suspek terdiri daripada 10 lelaki dan seorang perempuan. Pada 30 Disember lalu, pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman, Datuk Zainuddin Yaakob berkata, polis telah memberkas 22 anggota sindiket Macau Scam yang baru memindahkan operasi mereka dari luar negara. Kesemua suspek terdiri daripada 19 lelaki dan 3 perempuan berusia antara 20 hingga 46 tahun. Siasatan awal polis mendapati beberapa individu daripada kumpulan itu menjalani latihan selama seminggu di Kemboja dan April 2018 sebelum bekerja di Laos sejak pertengahan tahun tersebut. Bagaimanapun, kumpulan itu pulang ke Malaysia pada Mei 2020 ekoran Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan mula beroperasi di sebuah rumah transit di Mengelembu Ipoh pada September tahun lalu sebelum berpindah ke Taiping. Berdasarkan semakan, kumpulan itu terlibat dalam 29 kes penipuan yang melibatkan kerugian RM360,000 setakat ini. Sindiket itu menggunakan aplikasi komunikasi terkini di pasaran sebagai medium untuk memperdaya mangsa dan menggunakan dark web untuk mendapatkan maklumat mangsa. Mereka juga menggunakan aplikasi agensi kerajaan seperti MyEG, portal Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR untuk mendapatkan maklumat yang lebih mendalam.